Kau tahu tak? Dia dah dua minggu dah duduk kat wad tu. La ilah Allah kenapa? Dia kerja situ. Macam <silence> oh, tu kan? Ha. Kau pun dengan kalau sakit apa kan? Dia pun dapat kerja kat ke hospital. Dia tugaskan kat wad. Kau macam mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Andy di channel Andy Tech. Okay, cuy, bagaimana kabar kurang hari ini? Saya harap semuanya dalam keadaan sehat pastinya cuy. Seperti biasa selalu saya cakap, jangan lupa jaga kesehatan, cuy. Oke, okay, mohon maaf banget saya jarang banget buat video untuk akhir-akhir ini, cuy. Disebabkan karena saya fokus di empang, cuy. Ya, saya membuat kolam-kolam untuk ikan gitu ya, untuk menghilangkan penat atau stres gitu ya. Dan aktivitas saya itu selalu Uh, setiap sore atau selalu, kalau saya lagi mengumpulkan mood, itu saya selalu beri makan ikan, gitu ya. Jadi, banyak waktu saya itu uh, di empang, itu cuy. Uh, jujur aja, yang namanya konten kreator seperti kita ini, uh, untuk menjaga mood itu susah banget, cuy. Ya, saya benar-benar mengumpulkan mood dulu, baru kalau moodnya bagus, baru kita buat video, cuy. Supaya uh, nampak realita gitu ya, bukan dibuat-buat gitu ya. Kita buat video ini tuh memang. Uh, kalau nggak uh, apa namanya kalau mood kita nggak bagus gitu ya hasilnya juga akan nggak bagus gitu cuy itu menurut pandangan saya sih ya dan kali ini untuk mengisi kekosongan kita kita akan mereaksi lagi Ustadz Samsul debat cuy seperti biasa aja ya di sini saya sudah mendapatkan videonya yang mana judulnya itu adalah Samsul debat nak marah ada caranya gitu ya saya suka dengan tajuknya ini cuy jadi saya berharap dengan tajuknya ini bisa Uh, apa namanya bermanfaat buat saya karena jujur aja saya juga ini orangnya bisa dibilang kategori kan pemarah gitu cuy ya jadi sebelum kita lanjut <laughs> buat teman-teman bantu like nya sih saya cuma meminta like saja buat korang kalau komentar korang tak atau malas berkomentar korang bisa like aja gitu ya dan buat teman-teman yang baru join jangan lupa di subscribe dan kalau teman-teman punya referensi video yang lain ya kalau korang boring dengan video-video saya mereaksi ini ini aja korang bisa komentar di bawah juga gitu ya korang bisa komentar video apa lagi yang kita akan reaksi Yang penting jangan yang copyright, coy. Oke, okay, langsung aja. Jom kita tengok videonya. Oke, okay, videonya nya udah siap. Dan seperti biasa kita hitung mundur lagi. 3 2 1. Boom. Oke. Okay. Bismillahi subhanakallahil malana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syurah li sadri wa yasir li amri wa harum. ah, lulung datam Sudah cukup lama juga ini. yang dengar Ustaz kita. Alhamdulillah syukur kerana Allah Subhanahu SWT Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam Salat dan salam Kata junjungan besar Nabi Muhammad SAW Masih banyak diucapkan kepada Tuhan pengurusi acara Itu juga barisan jawatankuasa kuasa penganjur hari ini Terima kasih banyak itu juga para pegawai kanan dan kiri UTSM Itu juga Dihudi kehormat ha. Terutamanya yang duduk bawah tangga Dengan kat meja belakang <laughs> Kan Saya anggap tu dihudi kehormat lah ha. Macam tu Siapa yang faham, faham lah Soalnya tuan-tuan dan perempuan Yang rahmati Allah sekalian Alhamdulillah syukur sangat-sangat Dapat kita bertemu pada pagi ini pengurusan emosi tak penat ke marah kan yeah. dalam doa hmm, pun ada nada dia tak penat ke marah <laughs> kan <laughs> macam tu tapi sebenarnya manusia ni memang kaya dengan emosi eh? sepatutnya dia kaya dengan emosi itu manusia yang normal oh. tapi kalau yang tak normal dia akan kaya dengan emosi tertentu saja ha, dia akan cenderung marah saja ada sorang hmm. pula cenderung Main aja. Aku malahlah nak pening-pening kepala. Kita kena happy hidup. Langsung tak dengar ke? Dia memang dia memang. Kalau awal, menen menen awal saya tak kuat lagi cakap. sebab guru saya pesan jangan tu masuk gear 5 sangkut kan jadi mula-mula tu slow sikit insyaAllah hmm. tapi kesianlah kan yang bawah tangga tu tak dengar kan <laughs> so, jadi bagi. saya kena tu yang dia kena adjustkan mikrofon ni hmm. saya nak tengok berapa lama dia nak duduk bawah tangga tu Okay, jadi bila kita tengok pengurusan emosi tak penat ke marah sebenarnya bab marah memang ada Ha, kena ada, tetapi bila cerita tentang, kalau kita tak normal, dia, kata dia akan lebih cenderung satu sifat tu lebih pada dia, ada orang aku malah lah pergi fikir, fikir, relax lah, aku nak enjoy hidup, nak ha, main, ya. Sudahnya dia menyusahkan orang lain dia tak kerja, dia tak datang kerja, dia lepak kat luar, sebab dia malah nak fikir benda-benda yang susah kat dia, ha, macam bekerja macam tu juga kan bekerja, macam kita hari ni syukur, ha, syukur kita Allah bagi peluang, kita ada kerja kita bekerja di UTHM ni kan sebab apa UTS UTHM ini kayaknya ustaz udah berapa kali ya kalau enggak salah saya pernah reaksi ustaz ada di apa UTSM ini je ya kalau enggak salah sih ya atau salah atau gimana sih sebab ada orang nak kayanya sangat pernah, kerja kita? tapi tak dapat kerja tapi bila dah dapat kerja emosi kita bertukar kan nak nak pula hari hari Senin pagi aduh masuk kerja hari Ahad tu cuti ya eh, sorry sorry, sorry. tu tukar, tukar tukar hari Ahad <tik> tapi dalam banyak-banyak hari hari ni yang paling menggembira kan? kan hari Rabu kan sebab ada seminar jadi <tik> tak maknanya tak payah kerja <tik> Ah ha, macam, ha, macam tu lah ha, macam tu lah, kan? jadi ha, dia dia bukan masalah nak dengar majlis ilmu sangat kan tapi ha, jadi kepada siapa yang ingin mendapatkan khusus tujuh hari tu ada perkara perlu anda lakukan scan QR code kan scan kehadiran lah apa semua kan ya. bukan semua orang datang sebab tu tak ada di kalangan kita datang ikhlas kerana ilmu oh, macam tu lah dan ada yang excited nak tengok samsul debat depan-depan tak tahulah kan. dan tengok belakang tak tahu macam mana rupanya kan dan tengok depan jadi emosi ni apa? Emosi ni merujuk kepada reaksi seseorang. Emosi. emosi. Kan? Reaksi seseorang mahu pun peristiwa. Emosi ni juga dapat ditunjukkan ketika merasa senang tak ada sesuatu, marah pada seseorang atau takut pada sesuatu. Ha, jadi boleh nampak itu kalau daripada aspek emosi dan emosi ni dan emosi ni memang adalah satu perkara yang satu perkara yang penting untuk dikawal. Hmm. Sebab kalau tak dikawal Dia boleh membawa Kepada <laughs> Apa itu Baru aje Itu salah kot. aku ke Salah kontrol belakang tu Jangan. Dia akan membawa Kepada Membawa kepada Kumudaratan kadang-kadang Contoh kita tengok Kes penderaan bayi Sebab tu kegagalan Mengawal Emosi dia Tidak menguruskan Emosi dengan baik Perceraian satu pasangan oh, bercerai setiap 13 bercerai. minit. Ha, Maksudnya setakat ni dah seorang cerai Ya, kan, setakat start ceramah ni dah seorang bercerai. 13 minit so, satu pasangan bercerai. Ha, yang paling, best sekali, yang paling ramai sekali bercerai, Melayu bagam Islam. Sebab apa? Sebab dia paling ramai sekali dalam Malaysia. <laughs> ha, ada kan? Ha, sebab memang tu yang berlaku. Kan? Marah sikit cerai. Nak ha, aku cerai dengan kau. Kau ingat eh aku cerai dengan kau tadi? Ha dengan jangan lupa tau. cerita cerai ran ni banyak kali diulang ayat tu. Sampai dah habis talak tu dah. Menggampangkan ya cerai. Ada yang baru ni suami tu marah isteri dia. Dia cakap kau tak sampai rumah sebelum pukul 5 jatuh talak. Dia cakap macam tu. Dia marah isteri <laughs> dia. Tengah customer tengah ramai kat, dekat dekat ni. Dekat kedai dia. Tengok-tengok dah pukul 4, 4.5 tengok bini tak sampai risau pula dia. Dia pergi datang ambil bini dia. <laughs> Nah, tahu Risa kan, kan? Ha, tahu tak juga ternyata. jadi, makna kata, itulah keadaan. Kenapa penting menguruskan emosi ini juga? Sebab pentingnya supaya kita boleh dapat mencapai, mencapai matlamat hidup kita ni dengan lebih baik. Ha, sebab kadang, contohlah kalau pergi interview kan, bila interview, nasib-nasib kalau dapat panel yang baik, ha, sila perkenalkan diri. Apa perasaan awak bila datang kemari? macam mana apa pandangan awak tentang tempat kerja seperti ini Bertuahlah lah kau dapat orang interview macam tu kau tak tengok muka cendekiawan muka macam profesor Muhammad Madia ulung seluruh dunia kau tak tengok kalau dia datang Dah uh, daripada mana ni Kenapa penak sangat kerja sini? oh, wow, kan. Ada yang macam tu. Kita ni geram je. Kau tunggulah aku dapat kerja besok. Cik ayat dia kan. Wahal minta jawatan apa betul tak boleh. Kan? Cara, cara dia nak balas dendam tu kan. Cara nak balas dendam tu. Tak, bukan saya kata apa. Makna dia dia punya geram lah dekat orang tu. kan? Tapi kena kawal. Kena kawal. Tapi ada juga orang. Dia emosi, emosi ni. dia tengok tempat. Saja. Dia kadang, kadang dengan orang lain dia boleh sabar. Tapi dengan isteri sendiri dia tak boleh sabar. Cubalah open sikit. Cik, dia cakap dengan kawan dia. Eh? Cubalah open sikit. Jangan mengongkong sangat isteri ni nak bekerja. Cik dia kata. Bini dia dia tak pergi keluar. Ha, bini dia sudah rumah. Kat rumah dia punya. Oh dekat tu macam penyayang sangat. Eh mari sini salam, salam uncle. Salam uncle. Oh. <laughs> baik betul. Beri bahasa Dekat rumah. Sapak kan dengan anak-anak dia. Anak sendiri. Macam tu. Adon, ada sih ada, lah. ada-ada-ada seperti itu juga. Ha, jadi, itulah sebenarnya ada hubung kaitnya dengan apa yang disebut sebagai akhlak, adab dan sahsiah. Akhlak, adab dan sahsiah. Ha, kan? Sebab, bila sebut tentang akhlak, adab, sahsiah ni dia bukan satu benda yang boleh dibuat-buat. Sahsiah ni benda yang automatically hmm. build up dekat dalam diri kita ni. Kan? Dekat dalam diri kita ni. Dia jadi, contohlah ya eh, contoh. Macam dekat dekat sekolah kan, eh? dekat sekolah. Dekat sekolah kan. Eh? Okey, kelas jom ikut cikgu pergi kat padang. Buat satu barisan lain panjang macam ni. Okey dah, okey. Jom kita jalan. Mana sampah nampak dekat rumput tolong ambil dia kata. Dia pun ambil lah sampah dekat rumput tu, kemudian dia buang dekat dalam tong sampah. Soalan saya Dekat mana sahsiah yang baik dekat situ? Apakah sahsiah yang baiknya di situ? Ikut perintah guru dia ada oh. Tiba-tiba kau jadi macam tu kan. Tak. Apakah sahsiah yang baik kat situ? Kutip sampah. Kutip sampah. Salah. Huh? Mengikut arahan. Oh, ah, ha, ah, benar itu itu yang ya? baiknya. Sebab kalau nak ikut sahsiah mengutip sampah yang baik adalah tanpa cikgu dia suruh, dia nampak sampah tu dia tu sambil oh, dia masuk dalam okay, sampah. Okay, okay, itu sahsiah okay, dia yang baik. Apa tu tengok ada menyorok kat balik TV tu ni kat balik tiang Okay. ok ok kesian blind spot ha. Ha. macam mana kau boleh, tahan boleh tahan yang duduk situ tengok TV macam tu oh dekat situ ada nampak muka saya ke oh ada oh. ok lah lah macam tu tengoklah oh, TV tu ya. ada lah ada ada kan jadi macam macam saya sendiri pun Saya baru tadi saya share lah Dengan Puan, Puan Aspalela tadi Saya kata buat minum tadi Dengan saya cerita lah semua baru Saya Baru-baru ni saya tiba-tiba rasa penat Saya rasa penat sangat dengan Dengan Ayat senang ni penat dengan hidup ni lah <laughs> Penat kenapa lah <laughs> macam ni hidup aku Hari-hari ceramah <laughs> Pagi, petang, malam Pagi, petang, malam Lepas yeah, tu kena tanya Tak ada cuti ini. ke? Seorang tu pula tanya kan tak rehat ke jadi lepas tu eh saya mesti buat tak habis-habis nah, nak kencing pun ya Allah dekat dalam toilet dekat stasiun minyak tu selisih <tasi> aduh, <tasi> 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 aduh hai, kata -kata. sampai satu tahap loh, sampai satu tahap kita bukan you all saja tau, kerja tu jadi burn out saya pun jadi burn out tu saya kata Aku nak rest lah, manalah aku nak rest Saya teringat tahun lepas Tahun lepas saya berceramah, saya dijemput untuk berceramah Di Kedutaan Malaysia di Jakarta eh, Betul, betul Jum, Terkejut tu, kerbel. <laughs> <Sorry>. Tak sangka <laughs> Sampai dekat Airport Soekarno-Hatta tu Dekat Jakarta Tak ada yang kenal aku <laughs> Saya punya Happy, saya pun buka emas saya Saya dengan uh Jalan dengan penuh Hu saya siap tanya tanya muka saya. Jadi eh, lepas tu totally saya kata beautiful. saya dah tahu. Satu hari nanti kalau aku nak rest ni lah tempatnya. So tu yang siapa yang saya rajin follow saya dia akan perasan dua hampir dua minggu saya tak ada lah. Ah okey okey saya cerita sikit di sini cik. Sebenarnya ustaz itu sudah dua kali datang ke Indonesia. Yang kedua itu waktu saya datang dari dari mana ni? Ustadz itu datang ke ini cuy Ustadz datang kembali ke Jawa Barat gitu ya dia apa Ustadz call gitu ya Endi di mana tempatnya itu di mana gitu ya nah, saya di Sulawesi Ustadz nah, siapa yang dekat dari ini Bandung ternyata Ustadz itu mau rencananya ke Bandung gitu Jawa Barat kayaknya memang sih karena saya hubungi Ustadz di situ saya WhatsApp nggak direspon lagi mungkin karena Fonnya itu nggak di nggak uh, dipergunakan lagi memang Ustadz benar-benar istirahat kayaknya cuy jadi saya juga takut mengganggu Ustadz kalau saya kesana dengan kawan-kawan ya kesannya kayak ya ganggu Ustadz lagi gitu ya jadi baguslah uh, Ustadz benar-benar rehat selama di di Indonesia ya Bandung cuy saya pergi sepatutnya ke Umrah Umrah tuh ada saya dah pergi itu itu saya rest saya pergi ke Indonesia Tiba-tiba sama saya saya. Hey, eh ustaz. Lah. Ah, orang Malaysia yang sama turun flight tu. Ha, ah, tak apalah. Ha, ah, yang tu tak apa. Ah, kan? Tapi memang kebanyakannya tak kenal. Saya rehat, saya rehat pergi kat satu pesantren di Jawa Barat. Ah. Uh, oh di pesantren. Tapi memanglah yeah. Indonesia ni yang bagusnya kat sana selain pada tenang, hospitality dia lah. Cara dia melayan kita. Oh, yeah. tu, kan? oh Siapa nak berehat Indonesia dekat pintu hotel tu masa hari pertama sampai sebelum pergi ke pesantren tu selamat datang pak oh memang bingung. begitu kat sini hmm. raja dapat jam tu dekat sana selamat datang pak um, di mana ya toiletnya sini pak saya tunjukkan dia tinggal tak di menyangkut sebelah aku dia sampai sampai ke bilik air ya, di <laughs> bilik, bilik. sampai di bilik itu uh, perbedaannya cuy ya waktu saya waktu di Apa namanya, Malaysia. Saya, um, apa namanya, me menyaksikan itu cuy ya. Memberi pendapat waktu kita ke hotel gitu ya. Dia apa ya, langsung bagi kunci, nggak diantar. Kalau di Indonesia itu beda cuy. kurang boleh jalan-jalan lagi Indonesia dan datang ke hotel manapun itu pasti pelayanannya itu nomor satu. Karena Indonesia itu eh, apalagi yang usaha-usaha eh, seperti itu itu Mengutamakan pelayanan gitu, karena konsumen adalah raja. Nah, waktu saya di Malaysia itu, wah, nggak tau lah, kita kayak di hotel tuh, kayak kos-kosan gitu. Eh, ini kuncinya, ini, ini silakan, macam tu aja gitu ya. Ya, mungkin, uh, ya, perbedaannya begitu, karena di Indonesia itu pekerjaan itu sangat sulit, sangat sulit banget, cuy. Nah, di Malaysia itu kan mungkin cepat ya, kalau dapat pengganti ini, kalau dia keluar dari sini, bisa dapat kerja yang lain gitu ya. Ha, kaunter hotel ya pak. Apa yang boleh saya bantu? apa boleh saya bantu? Ha. Kau pergi lah hotel depan ni. Tu. Bilik tak ada. Aduh <laughs> parah banget sih. Itu yang puan Aspali nak bagi bilik hotel ni. Tak apalah tak payahlah. Terima kasih je lah. Rumah tamu tengah renovate ni je lah. Tak apalah. <tuh> Lepas tu saya cerita tadi. Kalau supir dia, driver dia, dia memang dengan baju batik, batik Jawa yeah. tu kan, bawa tegak ha. Dia bawa tempat makan. Ah, ha. jumlah turun makan sekali Mari turun makan sekali. Tak apa, pa, aman Pak, aman Pak. Saya, saya, saya dalam mobil aja Pak. Tak turun dia makan. Kau Real tanya tahan. driver Teh ni. <laughs> Sama kenyang dia dengan bos ya. <laughs> Sama kenyang. Kadang-kadang dia makan lagi banyak daripada bos <laughs> dia. Dia yang tahu. Bosnya sini sedap, bos, sini sedak bos dia. yang yang kan? <laughs> Haa <tuh> tu Tak adalah cerita Tapi bukan UTSM ni Yang cawangan dekat Zimbab Boleh punya Sini-sini Tapi memang Tak ni saya cerita Jadi emosi kita ni Pak di kawal, Saya pergi Suasana tenang Haa uh, di sini pak Minta maaf HP nya pun perlu diambil pak HP handphone, yeah, handphone, Bagi handphone, handphone, handphone. Ya Allah Rupanya hidup tanpa handphone, tanpa handphone ni Oh betul Ya Allah betul. tenangnya tak ada sibuk kena tengok. Tengok, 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 tengok. Tak ada. Tak ada. Kan? Dengarkanlah. Tak ada. <tik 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 tak ada. Tenang betul. Sebab apa? Salah satu sebab tu sebab apa? saya nak... Uruskan balik emosi saya. Saya takut saya... Na, ya, mungkin, mungkin ini juga yang kena dengan saya, Cik. Karena sudah bertahun-tahun... Membuat video seperti ini. Saya tu ingin apa ya? Saya... Kayak... Susah banget dapat moodnya itu. Kerana... ingin merasakan ini apa namanya cuy ya kayak nggak ada kamera gitu ya nggak ada di depan PC gitu ya nggak ngedit gitu ya saya ingin merasakan itu cuy ya mungkin itulah salah satu kenapa banyak teman-teman saya kayak uh, si apa bang Ray udah nggak aktif lagi untuk beberapa nggak tahu sudah satu bulan lah dengan Anton Doriek udah nggak ada lagi gitu ya saya juga tahu nggak tahu bagaimana gitu ya maksudnya ke depannya gitu ya. ada udah mau pensiun atau gimana gitu ya berniaga atau gimana gitu ya oh ini kan kerja sangat nanti besok saya jadi tak normal tak normal saya marah ke saya apa ke saya, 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 kena kontrol lah hmm. Alhamdulillah saya tenang lah tenang balik tu yang baru-baru ni barulah start camah balik semula kan dan start camah ni Tiba-tiba lah pergi ke UTHM pengurusan emosi. Semalam pun cerita tentang pengurusan emosi. Pengurusan kan penderaan, kes bunuh. Banyak kalau kita tengok. Kita tengok macam mana perasaan orang. Bila membunuh tu apa perasaan orang tu? Tak tahu. Tu belum cerita lagi ada satu hamba Allah tu dituduh membunuh. Ni ada satu kes. Membunuh. Dia dipenjarakan sebelum dijatuh ke hukuman gantung. Oh dia jatuh ke rumah ke rumah tu dia membunuh ada seorang ni saya tak nak sebut apa nanti semua akan check case tu pula kan nanti kata saya ni mendedahkan maklumat uh, mendahului mahkamah pula kan uh, mm. tapi ada satu kes ni hamba Allah ni dituduh membunuh orang adalah seorang ni bila dia tuduh membunuh kemudian dia mati-mati dia cakap dia tak buat dia tak buat tapi lah, dia bukti menunjukkan sebaliknya kan ada satu je bukti kebetulan ada DNA dia kat situ Hmm. kan tak macam mana kita salam orang ke kita jumpa orang kita eh kau ni ha, Lepas patut kita punya DNA tu cepat. cap jari tak ada dekat badan dia oh, kan cepat kita tak sedar kan dia ni ya lepas tu akhirnya dia di dihukum uh, dijatuh hukuman mati tapi sementara tu dia proses rayuan tu dia dipenjarakan hampir dekat dekat 10 tahun dalam proses rayuan tu dan dalam tempoh 10 tahun tu dia telah berjaya mengislamkan 18 orang lebih banduan dekat oh. dalam penjara dan kemudian sampailah masa yang dia tunggu dia dia digantung. Nak digantung tu, ni hmm. yang cerita kat saya ni kaunselor, kaunselor penjara. Dia kaunselor hmm. penjara. Dia beritahu kat saya. Dia cakap kat saya, dia kata dia selama ni nasihat kau orang, dia rasa dia kuat, dia rasa dia emosi dia dia boleh bertahan tapi hmm. dia koyak dia. Dia kata, koyak emosi dia waktu hari last dia jumpa family. Oh. Hmm. Dia tak boleh tengok banduan tak akhir kan? dia tak boleh tahan waktu dia jumpa isteri dengan anak-anak dia buat kali terakhir dia cakap dengan anak-anak ayah dah tak ada lagi tau besok tolong jaga mak elok-elok eh ha nah, jaga solat belajar rajin-rajin jangan sakitkan hati mak eh hmm ayah lepas ni dah tak ada dah tak payah datang sini tengok ayah dan dan yang paling best sekali yang paling bukan best macam mana maksudnya yang paling menyentuh hatinya adalah waktu sebelum tu petang tu dan masa tu memang kaunselor ni keluar. Dia tak tahan tengok. Nangis. Anak-anak ni -anak pun nangis. Dia pegang tangan imam. Dia pegang tangan kaunselor. Haji. Tuan imam. Besok Tuan Haji dengan imam akan durakan jenazah saya kan. Jangan kasar-kasar ya. InsyaAllah saya ni orang baik. InsyaAllah. Saya tak apa ni. Dan saya nak mengaku satu perkara pada dua orang. Yang orang terakhir saya jumpa. Demi Allah. Saya tak buat apa yang mereka tuduh ni. Hmm. Tapi saya redha. Ya? bayangkan eh kalau kita ada kat situasi macam tu dan dia emosi dia tenang ah ha, tu cakap tu kalau orang lain kebanyakan banduan terakhir hari last tu memang dah tak makan ha, kan ha, ada tak makan ada yang dah mula menung ada tak cakap dia boleh minta laut yang terakhir tu dia boleh minta apa dia nak makan ah ha, macam Jadi lah. iaitu sebabnya Aish. emosi ni dengan kaitan dengan tekanan yang datang dalam hidup kita uh, tekanan ada kena ada kalau kita ada di posisi mana ada orang ni, tak cuy. ada tekanan dalam hidup Cantik dipandang bulan mengambang, bulan mengambang, tarang diawan. Kalau dah hidup namanya orang, takkan lari daripada ujian dan dugaan. Tentu ada ujian. Oh, gila tu kisah yang tadi tu. Gue baru dengar itu kisah yang Ustaz... Sampai... Udah mau ini, udah udah mau digantung, cik. udah mau dihukum mati. Tiba-tiba kena duduk depan sebab lambat kan jadi tempat duduk belakang dah penuh -oh, orang kita sekarang ni dia pelik dia penuhkan tempat duduk belakang kan betul kan saya nampak lah kau baru sampai tadi kenapa lah kau attack aku dia kata tak adalah gurau, eh, gurau eh. saya memang kuat gurau eh. jangan risau nah, jadi mana kata tekanan akan ada dalam hidup kita tetapi kita kena yakin sebagai orang yang beragama kita kena yakin apa yang Tuhan bagi tahu kat kita Fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra. Setiap benda yang susah akan jadi senang. Ha, satu akan ada kemudahan dia, akan ada kebaikan dia. Kan? Tapi nak nak marah, tak penat ke marah dia kata kan. Tapi itulah kerjanya. Oh perempuan, marah kerja ni. Siapa marah? Dia kata. Cakap aja lah. Tak cakap pun tak boleh. Lah, hilang ilah kau sedar tak kau marah tu. Macam tu lah kan. Nadanya, nada suara. Ada ini. je benda kan. Ha, betul tapi kita menguruskan emosi. Sebenarnya pada saya, kalau saya pula cakap, saya selalu cakap kat isteri saya, nak marah boleh marah, tapi cara kita marah. Kan? Kenapa? Tak marah, gila lah kalau tak marah. Kan? Uh, memanglah, kalau masa bermula, couple memang kau tak marah semua. Semua okey. Kentut pun wangi. Hey, semalam bau dia lain. Kan? Eh, <seperti> Siapa boleh bincang, membahaskan bau kentut tu. Gila betul. Kan? Ha. Aku bisa gitu. Betul. Berapa ramai orang perempuan dia dah kahwin dengan suami dia boleh cakap Ya Allah rindu betul bau ketiak suami. Oh ini ini ada yang seperti ini cuy ada. Kalau tak ada, memang ada tau isteri. betul betul. Yang mau mau tak dapat bau ketiak bang. tak nak anak dah lapan tu. dengan yang tahap baru kalau kentut tak, tak sebab lain tau perasaan ni dia lain. Itu saya kata tadi, bila dia marah, memang kena marah. Itu biasa. <tuh> tapi, cara kita marah. Jangan sampai over. Hempah-hempah barang, baling-baling benda, pegang pisau. Macam, macam, macam. Dia cakap dengan suami uh, tapi ada sih kita yang... kadang-kadang tu yang kita kena profesional. Saya pernah dah macam sebelum ni di UTHM. Saya kata kita kena profesional. Masuk profesional tu. Dalam rumah tangga pun ada profesionalism dia. Haa. Uh, kan suami isteri memang ada tekanan-tekanan tertentu anak bangun pagi macam mana bangun nak lah pukul berapa dah dah bangun kenapa tak pakai baju lagi ni astagfirullahalazim ya betul tu sebab dia asing kan dekat pasar raya pun dia asing kan tempat lelaki wanita asing mana boleh sekali walaupun kau bercinta kan suara so, dalam lelaki dengan perempuan sebelah-sebelah mana ada jangan bohong lah tak ada pasar raya macam tu ni kan ni tu sebabnya suara dalam orang lelaki tu dalam kotak ni seorang suara dalam lelaki dalam kotak semua mana ada display tan tayang macam tu tak ada orang lelaki dia tengok bukan dia kira sangat tu XL ke boleh lah kalau dia pakai alamat ketat pula dia malas kan jadi dia hadap lah dalam 2-3 minggu dia akan ikut lah saiz dia ada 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 Orang lelaki dia macam tu Dia simple je Ikut Orang perempuan mana dia Spenal letak dalam kotak Tak ada Sebab cakap letak dalam kotak pun rugi Orang perempuan tetap akan keluar Eh okay lah Okey lah okay lah sebab-sebab cara dia dia dah dia dah <tuk> <tuk> lepas tu orang lelaki ni pula dia tak dia, dia dia, dia kalau pergi dengan perempuan dia lain bang ambil ni bang ambil ni bang ada lima kala kau nak aku pakai kat luar ke apa? <laughs> Yang kau usaha sangat color tu mesti biasa. Color ni dah banyak lebang lah, tak apa masalah kau dan dekat dalam. Kan, okay. aku ha, cerita dia. Jadi sekarang kau pun bawa bau perasan mana tu kan? Ha itulah biarlah aku cerita tak apalah. Ha. macam minyak wangi kan? Minyak wangi. Ah ha, itu lain. Ha, orang lain. Orang perempuan pula dia nakkan brand dengan bau yang ha, dia lain. Macam orang hmm. lelaki. Sekali terbalik tau. Saya perasan pattern sekarang. Orang lelaki pula suka bau yang soft-soft ni. Ya, kan? Orang perempuan pula suka yang keras sikit. Ha, macam tu kan. Sekarang ni tengok lah. Lepas tu trend. Biasalah. Ha, dia dengan tengah viral lah itulah inilah. Jadi tekanan pula bergantung kepada setiap individu. Ha, kalau ikut tokoh uh, tu Dr. Hans Seil uh, dia berkata apa tekanan perasaan yeah, ini ada dia, satu reaksi tidak spesifik oleh diri seseorang betul tak betul spesifik itu. sebab setiap orang berbeza-beza pada orang ni susah dia macam ni pada orang ni susah dia lain sebab dia dah biasa hidup susah sebenarnya tu tak susah pun Ha, kadang-kadang benda lain yang susah sebenarnya engkau boleh tahan dia macam tu dah biasa kata hari-hari kena makan penampar suami Bang, kau boleh biar. Oh, tak adalah okey. tu dikit okey tu. Dia tak pijak aku, okey okey lah tu. Dia, wow, dia. Oh, dia tu pijak baru teruk. Dia kata, ada macam tu. Ada dah bergebengkak berdarah-darah. Kau pergilah report polis. Alah, sikit eh, Sikit eh. Nak bercakap mana tak boleh. Sikit hey, ada, eh, ni. Oh, dah ya, kena. Sebab itu yang jadi masalahnya bila kita tak kawal emosi kita betul. Sedangkan yang normalnya sepatutnya dalam tu dia perlu bertindak nak balas. At least buat laporan. Sepatutnya itu yang normal. Tapi disebabkan dia buat macam tu, orang yang ber, yang buat benda tu kat dia pun tak dapat pengajaran. Dia rasa benda tu okey. Kan? Kerasnya tak Kan? Oh, hmm, <tuh> macam tu lah. Ha, macam <tuh> tu kan lah. Tajuk ini kali. Geram tengok muni tu kan? Oh. Hmm. Dulu kau buat macam mana bini kau? Tak, saya orang share dan TikTok, saya tak tengok. Ha, ha. Sinetron lah gitu. Ya. <laughs> Aduh, aku tak tahulah. Itu orang share kat aku. Tengok mak mentol dia garang gila. Eh, kau kau jangan nyusah kaedah aku. Kau pergi jauh pada aku. Aku tengoklah yang scene yang tu. Tiba-tiba dia, Mak, Mak minta maaf. Eh, dah baik ke dia? Aduh Aku tak tengok kat TV. Orang share dan TikTok kan. Dah habislah cerita tu. Ya Bila kau Penasaran juga Semalam Malam tadi Ya Allah Habis lah dia macam <slide> Mati mak ni Ha? Huh? Ha? Huh? Mak dia mati? Allahuakbar Bila matinya? tak dia mati macam mana? Mak ni? <tut> tak aku betul nak tahu ni Macam mana mak dia <tut> mati? <tut> Jangan Ustaz jadi kepo tak mati? Oh tak tengok. Tak tengok mak dia mati ke? Tak tengok cerita tu? Tak tengok. ah, okey. Tak tengok dua-dua. So macam mana mak dia mati? Cana? Dalam tidur. Ya yeah. ke? <laughs> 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 susah Weh susah tau berlakon tau. Korang tengok macam tu nah, tau. Betul tau tak apa yang susah bila scene tu. Bila kita. Dia bukan macam dulu. Bila kita bercakap jadi kan. Contohnya. You tahu kan I. I suka kat you. Contoh paham. Okay cut. Kan? Lepas tu ambil pula angle belah sini. Kedua-dua boleh dialog yang sama. Angle you tahu kan Harus I. Dia I upload. suka kat you. Dia mesti pastikan dialog yang sama. Atau lebih kurang sama. Dia akan ambil angle Pada jauh pula. You tahu kan. Jadi besok dia edit-edit. Dia campur macam tu. Biasanya gitu. 4, 4 angle. empat tiga. Saya berlakon. Kau tengok dalam YouTube. Janda kosmopolitan. Hmm? Ustaz pernah ini ya? Ya, yeah, janda kosmopolitan. Cik Ta ada, Zian ada, apa ada. Zarin Min. Zarin Min cinta dengan aku tahu. Ha, oh, ya, yeah, Dia punya syok kat masa susin so scene tu paling susah aku nak buat. Ya yeah, ke? Sebab dia kata, saya... Dalam watak lain, aku ceramah aje Drama hmm. tu lain sikit. Dia jatuh cinta kat penyamah. <laughs> dengan bergerai mata, saya rasa saya dah jatuh cinta dengan Ustaz. Aku lupa dialog aku. <laughs> Sebab aku rasa macam betul. <laughs> Aku siap tanya ni Betul ke <tuk> ni? Iya <betul? tuk> <tuk> <tuk> yeah. Oh bukan senang Oh ekspresi Itu cakap mengawal emosi Itu sebab saya kata Memang hebat lah Pakun-pakun tu semua Terutama yang senior-senior tu kan Dan Lepas tu bawa, bawa watak azab lagi Kau orang senang Kau berlakon jadi orang azab Azab teruk betul Kau tengok punuk buruk tu Punuk buruk satu Punuk buruk dua Aku heran betul lah Raya Melayu ni susah betul Puduh. Malam raya mati. Betul. <laughs> Aku tengok raya Cina ni kong, si kong, si, ni si. cerita dia semua MPP. Dapat limau, tarian singa, pap, -p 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 dapat limau kan. Mengecun lah -bending, apa. Happy lah. ya. Kau tengok ramai Melayu, malam raya. Mati, jatuh dalam, jatuh dalam dodol. <laughs> benda lah. Aku, la ilaha illallah, tak apa benda tak. Tak boleh ke drama tak. Melayu ni Malam raya tu happy balik pada negara Mak saya balik mak Ya Allah anak mak Tak boleh ke Jatuh dalam duduk <laughs> Bayangkan Tengah, ini, tengah duduk Semayang tak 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 bangun Ini orang tu lah Apa dia? Tak, nah, tak marah <laughs> <laughs> Tak marah Tapi marah jugalah <laughs> Nah masuk drama yeah. Melayu ni cubalah kan. Tengok itu, itu pun ramai gak marah. Kenapa tak beritahu awal gaya bila? La ilaha illallah. <laughs> oh sama dengan ini cerita-cerita drama yang itu ya, yang azab-azab itu ya, matinya itu agak apa peli gitu ya. Emosi rakyat Malaysia ni marah sebab kalau boleh raya ni beritahu awal, kau sedar tak kita tengok anak bulan? <laughs> Dia marah <laughs> sebab peristiwa <laughs> <laughs> tahun lepas, yang kau percaya kelenda kuda tu suruh Den -den. Hmm. Tahu tak macam mana? Tak kebanyakan yang marah tu pelak sepanjang hayat dia tak pernah sekali pun tengok anak bulan. Tahu tak anak bulan tu macam mana rupanya bila dia orang tinjau tu? Tahu tak? Oh, ini yang... Siapa yang pergi balai cerap tu, dia sebenarnya anak bulan tu macam pensel tu, kita asah paling tajam. Jadi tul kita tulis dekat satu kertas tu, kita buat lengkok macam ni. Itulah saiz dia anak bulan tu. Oh. Makna halus dan nipis betul dan sekejap sahaja. Kawan tu macam ni lah, Minta tengok orang tu Daripada 29 balai cerap tu Kalau dapat satu balai cerap Nampak jadilah Raya lah semua esok Dah dia dah kira tak nampak Dan memang tak nampak Kebanyakan kalau dikira memang tepat Tahun lepas <giranya> Jiran sebelah rumah saya Dia salah seorang yang pergi tengok anak bulat ni Dan dia memang temu masuk dengan geng-geng falak ni Yang kira berapa Dia memang dah tahu Raya 29 hari Dia tak beritahu aku <giranya> Aku malam tu elok buku puasa KKL kau tahu. Kan, tempat tu dah perjalanan balik tu, orang pun kau tahu tak besok raya? Ah ha, tahu, Cik Wahab dah mati tak tahu. Okey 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 Assalamualaikum <laughs> Okay. okay, okay, okay. okay. <laughs> sampai kau mak raya, pa pecut. Nasib baik tak jam. Ha. Bayangan tahun lepas, Lamang tinggal buluh je. Eh? Tak sampai bakar. Sebab dia ingat kan dia nak bakar esok kan. Ha, ramai yang jadi macam tu. Tapi ambil pengajaran lah. Itu apa Allah taklah beritahu kita. Allah beritahu kita Kita mampu merancang Tapi pancangan Allah juga yang terbaik Itu je Bersedia lah pada awal Itu je Kan? Ha, itu saja. Kemudian begitu juga Bebanan juga Sesuatu reaksi disebabkan satu bebanan yang menimpanya Dan bebanan pula boleh berlaku dalam pelbagai bentuk Bebanan secara fizikal Cabaran Ancaman Dan apa juga bentuk perubahan dalam hidup seseorang Yang memerlukan seorang tu beradaptasi Contohlah Siapa yang baru sebulan kerja? Kat tangan. Dua bulan? Tiga bulan? Kau dah lama kerja dah? Nampak macam budak praktikal kau cakap tu tu. Oh, muda Terasa muda ni sebut praktikal. Siapa yang dalam tempoh baru setahun, tak sampai setahun lagi kan? Yang praktik ya. Oh ada tu ha, tak sampai setahun. Mula-mula tu rasa berdebar juga kan. Pikir apa benda macam mana kerja ni macam mana. Saya dulu mula-mula nak bekerja jadi pegawai bawa kes-kes mahkamah untuk sebuah agensi. Pikir-pikir macam mana kerja besok ni ha masuk pukul berapa ni kalau lambat macam mana ni kena denda ke apa ke tak tahu. Tak pernah kerja kerajaan kan. Sekali masuk hari pertama ni bilik tuan ni eh, tuan ni bilik tuan dekat sini saya pun nak bilik saya. Saya ni tak boleh. Saya ni bangsa jenis yang ada penyakit. Dia panggil tu penyakit apa? OCD ye. Hmm? Entahlah. Saya tak boleh. Maksud saya penyakit saya, saya tak boleh. Benda tak kemas dalam bilik saya. Hei, hmm, tak boleh. boleh. Hmm, kan ha? saya, dulu, saya tak boleh. Kalau bersepah ya? memang saya yang bising dulu daripada isteri saya. Maksud saya tak boleh. Isteri saya memang dia, dia kemas lah. Tapi kalau saya nampak, sorry bang. Dia yang oh sorry, sorry bang. Ni barang tak sebab kemas lagi. Ha, dia beritahu saya dah awal-awal. Oh, tak apa-apa. Apa. Abang okey je. Baru tahu Ustaz ternyata ya? Ha, macam tu kan. Kadang, -kadang dekat jalan tu tiba-tiba ada barang-barang. Ada berdasing-berdasing yang tertentu kan. Oh, tak boleh. Ustaz tu, kalau ringan. lipat tu. Ha, ni barang lipat. Lepas tu yang sangkut. Saya tak boleh. Dia mesti sangkut. Lepas tu bayangkan saya pergi hantar kat dobi. Hanger saya mesti hanger saya. Mesti hanger sama. <laughs> Uh, aku tak suka lah hanger tu dia berbangsa A tu berbangsa B berbangsa G, tu Bangsa C tu berbangsa Johor tak boleh <tuk> apa hal lah dia macam campur, campur saya tak boleh sebab ada ada setengah hanger tu dia ni tidak bengkok bang, macam tu saya tak boleh lah tengok hanger macam tu <tuk> ha. kan saya tak boleh Nah jadi benda pertama sebab saya kemas bilik saya file tu saya susun ikut dia punya ni tahun ni apa semua dah susun majalah magazine saya saya, saya susun saya tak boleh Atas meja saya kemas clear. Nah gambar ni, gambar ni siapa? Oh ni gambar ni lima tahun dulu punya orang ni. Kena tukar. Sebelum ni ada orang lain duduk kat bilik tu. Saya kemaskan. Saya sapu. Lepas tu saya panggil. Puan Rukiah tu. Puan Rukiah. Dia lah penjen lah. Uh, puan Rukiah. Panggil Kak Kiah je. Oh tu benda pertama saya belajar. Mana puan jangan panggil puan. Panggil Kak. Pertama kerja kerajaan ni. Panggil Kak Kiah je. Okay. Kak saya nak tanya sikit lah Kak. Um, kita kerja ni kan, uh, waktu bila ya kita boleh minum? Soalan pertama, seorang pegawai yang baru bekerja. Ada tak tanya soalan tu? Masa kerja? Tak ada? Mana kau main minum kot suka kau? Okay, hebatlah kan? Okay, hebatlah kalau kau tak tanya tu. Kau member ajak minumlah, member ajak yeah, minumlah. Waktu, waktu istirahat kita. Tak, tu ni... Kak kan yang tadi tak sampai setahun kerjanya, kerja kan masa mula kerja tu macam mana nak minum tu tanya tak? tanya tak? tanya tak orang lain nak minum kau? memang Ikuti. tak tanya ke, ke, ke kau memang tak minum? <laughs> ikut-ikutan ya kebanyakan saya, saya tanya tu dia kata dia kata apa? Uh, waktu bila kita minum eh? Tuhan Tuhan kan pegawai Sekali saya kata Tuhan lah Tuhan nak minum bila? Lah, macam tu punya saya percaya macam tu lepas tu saya kata apa? tapi kata-kata lah pukul 9 ni kan saya pergi minum saya keluar minum Pukul berapa saya kena masuk balik? Tuan. Tuan jangan tanya saya. Sekati Tuan lah. Tuan tak nak balik pun sekati Tuan lah. Bayangkan tuan, tuan, macam barang, tu barang. benda yang diberikan kepada saya pada hari pertama. Menyebabkan ramai orang salah faham tentang kerja kerajaan ni. Betul tak? Kita tertakluk kepada GO Kan? Kan? general order kan yang mana dia dah beritahu waktu minum ya, pagi pa 8.30 9.30 kemudian makan tengah hari 1 sampai 2 kemudian minum petang 2.30 sampai ke 3.30 betul tak? tak betul <laughs> kau boleh nangguk lah ilah Allah tambah macam tu tak ada dalam GO tukar, tu kak tulis macam tu gelak oh tak ada <laughs> Tak, nah, dia yang bagi tahu. Waktu lain. kerja je, tujuh setengah, empat setengah, lapan sampai lima dan juga lapan setengah, lima setengah. Itu tiga option. Flexi. Ada orang boleh pilih. Tapi pejabat saya dulu, pengurusan ambil keputusan, selaraskan semua, lapan lima. Tak ada nak flexi-flexi, nak datang awal, nak balik awal. No, datang. Supaya memudahkan. Kalau ada benda kita nak uruskan, kita tutup waktu dia. Tentulah. Kita buat bayang kan Sampai ada beli itu Yang ada yang keluar Kejap-jap minum Kejap-jap minum Kejap-jap minum Sedangkan Secanggih-canggih Bangunan baru Kan Daripada Kuito Menjadi Saya ingat yang masuk-masuk debat tu. UITM Lawan Kuito <tik> <tik> Bukan Kuito. Kan, kan. si Sekarang Quito? dah jadi UTHM Kan Lawan dengan UTHM apa dia? Secanggih-canggih bangunan baru dengan Oh nama itu dulu gerbang, itu apa? Sergam indah, masjid Bitu. yang indah. Setiap pejabat ada pantry. Kantin ya, kantin ceritanya. Pantry. Pejabat mana tak ada pantry tu? Dapur. Tu kan? pejabat kau memang pantry. Dia ada kamera. Dia kamera ada mana, mana, mana? Pantry tu. kantin Kalau kan? usaha kan sikit. Dapur. Oh iyalah tak apalah yang tak ada pantry tu fahamlah tak apalah. Oh, kan? tempat istirahat nah, gitu. Kebanyakannya Pantri. ada pantry. Dan bila ada pantry, buat langkah penjimatan Okay guys kita bagi turn besok I buat nasi je yang seorang buat lauk ha. yang seorang eh jangan bagi dia buat lauk bagi dia buat nasi je kau tak tahu ke dia masak macam mana ha, contoh lah kan ha, makna kata buat langkah penjimatan potlak kan? ha, betul potlak kan ha, macam lah, sepatutnya dah boleh jimat sebab kita tak perasan tau no. Kenapa nak pula ada orang awam berurusan dengan kita Kita tak sedar kita kadang-kadang ambil hak orang Contoh eh, contoh eh Samsul debat, itu je waktu free dia boleh pergi ke UTHM tu Untuk bincang ke apa, ke pejabat penaftar ke apa Yang boleh uruskan seorang tu je pegawai yeah. Saya free setengah jam je ni Nak datang, nak uruskan Masuk dan pejabat, minta maaf uh, pegawai ni tak ada, dia ada urusan Sedangkan dia pergi minum, kalau betul dia ada urusan tak apa Kalau dia pergi minum, dia ambil hak orang Oh, itu banyak terjadi. Ha, itu yang di. kita tak perasan. Banyak itu terjadi. Yang... tak penat ke marah? Marah. Kan? <laughs> marah tetap marah. Kan? Cabaran, ancaman, perubahan hidup seseorang. Jadi isteri. Oh, bukan senang. Tiba-tiba berubah nak jadi isteri. Berdebar. Kita nampak dia romantik. Bila dah kahwin, rupanya baru tahu. Tembelang sebenar dia. Kan? Baru tahu. Tidur. Ya Allah. Buruk betul rupanya. <laughs> Muka tak boleh belah. Kan? Belum nampak ayu je. Betul-betul tudung. <laughs> Okey. Okey. Jumpa lagi tau. Cie. Tidur. Ingat huh? <laughs> yang suami. Ni. <laughs> suami nak tengok. Makhluk apa sebelah aku ni. Contohlah lah. <laughs> eh. Jadi. <laughs> mana kata tu. Perubahan. Tapi memerlukan. Saya langsung. Saya langsung berimajinasi cuy aduh. Kan kita untuk adaptasi. Kemudian tekanan ni juga yang boleh mengganggu emosi ni boleh dibahagikan kepada beberapa klasifikasi bergantung pada cara pandang seseorang berkenaan dengan fenomena ini. Contoh banjir, tengok, tengok. Banjir Johor, banjir Kelantan, tentu beza. Banjir di Seremban, tentu beza banjir di Segamat dengan banjir bertepahat. Pahat ada beza Segamat teruk betul kan kalau tengok di Kelantan sampaikan tinggal bumbung dia relax sokok atas bumbung emosi dia cakap apa sudah terbiasa Biasa, ya? petang itu lah tu bawah ha, dia, dia. relax <laughs> ada kan sudah di negeri sembilan tiba-tiba banjir sampai parah lutut mana bantuan ni tak ada bantuan ke <laughs> no, no. bising ni baru parah koting, kau ada bising Nampak, itu beza dia Orang dah biasa dengan ya, Tekanan tu Klasifikasi tu bergantung pada Setiap individu Dan cara pandang merupakan Tindak balas mental seseorang Dalam menghadapi tekanan yang mendatang Tindak balas ni selalunya Berbentuk buah fikiran dan persepsi Eh Anak dia kau tahu Pukul 8 malam Bu balik rumah Setiap hari Biasalah budak sekarang Nanti, mm. Tengok cara dia ada setengah orang tu, macam mana boleh bina anak macam tu? Tak patut tu. Kau tahu tak? Dia dah dua minggu dah duduk kat wad tu. Lah ilah kenapa? Dia kerja situ. Macam tu kan? Kau pun berjaya dengan kalau sakit apa kan? Dia boleh dapat kerja Ke hospital dengan tugaskan kat wad. Kau macam mana? Aduh punchline lainnya <laughs> Itu punchline klasik Tapi saya sa apa? Saya enggak nyangka Ustaz bisa Keluargan yang itu <laughs> Ulangi Kamu tahu tak Dia Dah dua minggu dah duduk kat Wat tu no. Allah kenapa Dia kerja situ Macam <laughs> betul kan uh, Kau pun berjaya dia Kalau sakit apa kan Dia pun dapat kerja ke hospital Tugaskan <laughs> kat Wat Kau macam ni Dua minggu lah kau Saya pernah kena tu. Benda tu. Yang saya cerita baik tu. Kan? Jadi, dan kebanyakan tekanan membuatkan seseorang oh, patah semangat. Dan ada juga, ada kalanya membuatkan seseorang berusaha dengan lebih untuk mengatasi bebanan tersebut. Apakah jenis tekanan-tekanan ni? Yang pertama, Eustress stress. stress. E-U-S-T-R-E-S-S. E-U-S-T-R-E-S-S Eustress stress. <t> You. Saya ulang balik. <laughs> EU stress. E U S T R E S S. EU stress. Sebab saya ulanglah kan sebab buat dekat sini kebanyakannya bersaudara dengan Abu Hurairah. Abu Hurairah ni dia tak yasalin apa yang Nabi sebut dia tu ingat. yang betul lah. Tu saya ulang tu you stress yeah? kau ingat terus kan ha, okey aku sebut kejap lagi aku tanya jenis jenis ha kan you stress salim ni salim ni kejap lagi dia tanya <laughs> <tuk> tak apa hanya kisah so, saya tak tanya saya pernah ceramah dekat dekat satu masjid di Kuala Pilah yang datang ramai orang tua-tua lah macam yeah. hmm. makcik, -makcik yeah. kan saya kata makcik apa maksud selawat makcik apa maksud selawat menyaut makcik tu tak ceramah-ceramah lah tanya pula <laughs> woi stres aku <laughs> Ha, bayang kan samsing dan macam itu dia sound aku balik tu. Ha, macam lah tanya pula. Tapi penjamah biasa kalau dia tanya dia jawab balik semula. Tu biasa. Ha, jadi eustress stress ni stress positif yang mana dia akan merangsang seseorang menjadi lebih baik. Itu nama dia eustress stress. EU stress. Ha, kan? Dia nampak ni kerja dia nampak dia Allah mak dengan anak menangis. Oi, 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 menangis menangis. Sawan tangis. Apa? Sawantang. Anak siapa yang yang pernah menghadapi masalah anak sawan tangis? Itu biasa tu waktu dalam pantang kan. Ha, tu. Anak saya semua. Ha, maknanya dia langkau generasi. Sawan tangis. Sebab saya dulu pun macam tu. Sawan tangis. Hmm. Sampaikan saya dia macam ni, dia yang bagi yang best yang sawan tangis ni siang tidur. Ha, dia charge bateri. Lepas maghrib bateri dah full. Lepas maghrib bapaknya pula bateri dah weak. Nah itu yang jadi stres tu kan Wah Dia letak klausur ke tau Dia macam tu je Orang di kata Lagat dia punya nangis tu kan Yang heran tu Bawa dokek tu Orang-orang yang pandai ni Yang spesialis kampung Oh ini suka maris ya Bukan spesialis hospital kan Spesialis kampung Dia pegang eh, Senyap budak tu Macam mana kau buik kan Macam nah, tu kan yang imam tu Ada imam dari masjid paroi Dia pegang anak saya Dia tengok eh. Apa Dia macam berbuat Dia macam berbual hmm. tau Dia bukan semua orang yang pandai tau uh, Saya puas buat macam tu Wah Dia marah <t> <dia, Saya dulu Dah lah menangis Minum susu ke apa Semua tak nak Makin lama makin kuah halus je Arwah atuk saya Arwah atuk saya Lebay alias bin Wahab dia mengaji Quran tiga malam berturut-turut. Nak ni, nak siapkan supaya mudah-mudahan boleh sembuh lah saya. Lepas tiga hari macam tu juga, arwah atuk saya kata apa? Kapan je budak ni. arwah atuk cakap. lepas tu sampai lah arwah Wanitam dekat kampung Batu Kiki tu dia dia ada ilmu tanya lah orang Batu Kiki dia tahu arwah Wanitam ni dia ni dulu bekas AC masa zaman darurat dulu Uh, polis kan Sampai umur dia 90 lebih Dia boleh membaca tanpa pakai cermin mata uh, Dia mengubatkan orang-orang pandailah Eh budak ni kenan ni dia kata Ada Lepas rupanya dulu ada daun kenan Okay selesai juga ya video kita kali ini Dan semoga video ini bermanfaat Buat korang semua ya Okay dan mungkin saatnya saya pamit undur diri Kita akan ketemu di video selanjutnya Saya Andy, thank you next Thank you next dan thank you next Bye